Alhamdulillah walaupun hujan hujan lagi ke? Ku dah. Walaupun hujan lebat tapi kehadiran masih lagi ramai malam ni. Dan lebih ramai juga ambo yakin yang menonton dari rumah melalui secara langsung yang ditayangkan pada malam ini. Pada malam ni kita ada beberapa penceramah yang hebat. Sebabkan banyak penceramah yang hebat Ambo kena ambil tajuk ni Sudut lain sikit Biarlah yang Muhammad pasal Mah Kupah Dia nak gegel lawa Kerajaan Madani, khususnya PMX Dan juga Tuan Hisham Jalil pun sama Ambo nak biar dia kupah Hal-hal teknikal Dari sudut Ambo nya Ambo suka nak kupah, nak bagi Semacam kuliah sikit malam ni, bolehkah? Uh, kuliah sikit Dia berat sikit tapi Ambo cuba tone down Sebanyak mungkin Bapanya Trump mari kita mari Malaysia hari itu dan memaksa kita menandatangani perjanjian timbal balas pedagangnya yang berat sebelah. Dia mesti ada cerita dia bukan? Mesti ada background story dia. Adik kakak sekali ya. Ulama seperti Ibn Khaldun dalam kitab Al-Ibar ataupun dalam kitab yang terkenal Muqaddimah menjelaskan setiap 100 tahun ada perubahan sejarah dari segi politik dunia jatuh bangun tamadun dan dalam Quran pun banyak dikisahkan jatuh bangun tamadun Allah SWT berfirman dalam Quran Fasiru fil ard fanzuru kaifa kana akhibatul mukazzibin. Banyak ayat-ayat yang menyuruh fanzuru, melihatlah kamu. Fanzuru ni daripada dalam Arab daripada nazara. Bukan lihat guna mata saja tapi juga hati, akal, renungnya. Sebabnya Quran dan para ulama' Menganjurkan kita supaya sentiasa mentadapur tanda-tanda Allah SWT Dari segi apa yang Allah angkat dan apa yang Allah jatuhkan Dan dalam sejarah manusia Jatuh bangun negara dan tamadun ini bukan benda yang luar biasa Dan mengikut pakar-pakar dan profesor Yang kaji ekonomi dan politik antarabangsa Perubahan 100 tahun sudah sampai. Khilafah Uthmaniyah jatuh pada tahun 1924. Tahun ni berapa dah? 2025. Satu tahun dah. Satu abad dah. Jadi bila kita lihat dah sampai 100 tahun, maka akan ada perubahan-perubahan yang besar melibatkan politik dunia dan perubahan-perubahan politik ini selalunya akan berlangsung melalui perang dunia. Ha, dulu kita ada perang dunia kedua yang melahirkan Malaysia. Dan akan datang akan ada na'udzubillah min zalik tapi kebarangkalian tu ada untuk perang dunia ketiga. Jadi kalau berlaku perang dunia ketiga, siapa hak balasnya? Hak balanya dua gergasi besar iaitu Amerika dan China. Jadi Malaysia sebagai sebuah negara yang berada di tengah-tengah dua kuasa besar. Malaysia ni, alam Melayu ni dari dulu lagi menghubungkan tamadun barat dan tamadun timur. Sebab tu Melaka menjadi pusat perdagangan dunia, hub entrepot. Jadi bila mana berlakunya apa yang dikatakan kebangkitan China, maka reaksi balas daripada Barat iaitu Amerika ialah apa yang Trump buat pada hari ini iaitu perang atau perang perdagangan. Perang perdagangan ini Amerika ni dia ada dua parti besar macam kita lah kita ada beberapa parti besar tapi di Amerika ada Demokrat ada Republican dia dua parti besar Trump parti mana Republican Republican ni parti yang lebih konservatif disokong oleh selalunya orang-orang putih mak orang Kristian yang duduk di pedalaman dia panggil Bible Belt di tengah-tengah Amerika Demokrat, parti orang putih Yang disokong oleh Pelbagai kaum Kulit hitam, uh, hispanik yeah. Dia liberal sedikit Trump Duduk di alik konservatif Obama, Biden Duduk alik demokrat Dua-dua ni baloh dalam Parlimen dia Tapi ada satu benda dia tak akan baloh Dua-dua parti ni Kenapa dia? Dia mesti ada satu benda yang dia bersetuju iaitu Amerika mesti menyekat kebangkitan China. Tak kira siapa pun naik presiden Amerika, misi dan matlamat utama geopolitik dan dasar luar Amerika ialah mengekang kebangkitan China dalam abad ini. Jadi, beza pendekatan ataupun dasar yang dibuat Amerika pada hari ini, kalau Biden, dia guna cara lain. Kalau Trump, guna cara lain. Matlamat tetap sama. Jadi, bila Trump menang Presiden Amerika hari itu, sebenarnya kita dah patut ada persiapan awal yang Trump memang akan buat apa yang dia buat masa first term dulu. Iaitu, dia akan naikkan tarif. Dia akan gunakan tarif sebagai perang dengan China. Tarif ni apa rekahnya? Tarif ni semacam satu sekatan ataupun cukai yang dikenakan ke atas mana-mana negara khususnya China untuk memberi kelebihan kepada Amerika dalam hal-hal sektor-sektor bidang-bidang tertentu. Kenapa Amerika tak Cina China bangkit? Sebenarnya kita boleh tengok pada tahun 80-an dulu. Sewaktu Jepun menjadi negara yang paling maju sebelum Amerika lah. Lepas pergi dunia kedua, sebelum kita merdeka, bom atom digugurkan di Hiroshima dan Nagasaki. Baru satu tahun juga baru-baru ni sambut. Bila digugurkan bom atom, Jepun menyerah kalah, Jepun menyerahkan dia punya Melaya dan juga negara-negara lain. Tapi sebabkan Jepun ni dia ada kepakaran-kepakaran tertentu sama seperti Jerman. Amerika dia bijak. Dia tahu dia menempuh dunia kedua, dia cepat-cepat pergi. Jepun dan Jerman dengan cara melalui ekonomi dia sekat ketenteraan Jerman dan juga Jepun dan dia letak pangkalan tentera dia di Okinawa, di Ramstein kalau di Jerman lah. Jadi cara tu Amerika menggunakan Jepun dan Jerman sebagai bekas kuasa besar pasal Perang Dunia Kedua untuk kepentingan ekonomi Amerika dan dunia. Jadinya bila Amerika bagi banyak ruang untuk Jepun maju, banyak syarikat-syarikat Jepun, Sony, Mitsubishi, Toyota dan sebagainya menjadi syarikat gergasi di dunia. Dan bila Jepun semakin maju, Amerika rasa tercabar, dia buat, dia pun dah buat benda yang sama dia cuba buat pada China pada hari ini. Dan dia berjaya sebab Jepun kalah pula, Perang Dunia Kedua. Dia buat apa dia panggil perjanjian Plaza, Plaza Accord. Plaza Accord dia naikkan mata wang yen menjadi lebih mahal. Membuatkan kita masa tu 80 hari berdepan masalah buat kita hutang banyak dengan Jepun masa tu. Itu ha, tu kesan geopolitik dia lah. Tapi ringkasnya nak kata sini, Amerika tidak akan biarkan mana-mana kuasa besar yang lain menyaingi dia. Tapi malangnya Amerika dia silap baca kebangkitan China ni dia ingat dia boleh pergi lah, dia boleh kawal. Sebenarnya dia dulu ingat China ni tempat untuk buat barang-barang dia hok murah-murah saja. China ni dia anggap sebagai killer dunia. Nak buat barang-barang nak jual di Walmart, di pasar-pasar Amerika dengan harga yang murah untuk pengguna-pengguna Amerika, dia labur di China. Sebab dia kata China ni banyak tenaga buruh yang murah. Jadi daripada aku buat di Amerika, baiklah aku buat produk-produk Amerika ni di China. Orang China ni dia bagus. Orang China di China ni dia ambil semua projek-projek nak buat di apa apa yang bagi Amerika ni kereta ke apa sajalah barang elektronik dan sebagainya Kain dan sebagainya Dia belajar, mula-mula dia tiru Bila dia tiru Dia boleh buat produk dia sendiri Macam mana kita lihat pada hari ini Kalau 10 tahun dulu Yang banyak kereta jual Di Malaysia ni kereta Jepun ni Yang paling banyak jual kereta di Malaysia Adalah kereta China EV Kereta elektrik semua Brand-brand besar China Jepun pun tak mampu nak lawan China dari segi tu sebab China ada scale. Dia ada skala. Dia boleh buat dan dia ada banyak. Kepakaran dia dulu, orang ingat made in China ni adalah sesuatu yang lekeh lah dulu. Dulu, dulu. Lalu ni dah the... ambil pasir mah kita pergi. China, bila kita pergi Ustaz? Tak lepas dah. lepas. Bila kita gagal isu di Pilipinah hari tu, dia bawa mai kapal perai dia. Dia hantar kami pergi China. Nak tengok segi nak pujuklah lah. Perikatan Nasional kita lagi Ambo dengan Ustaz Fadli lagi. Tunjuk ke, kemampuan teknologi dia. Cina lah ni bukan macam Cina 20 tahun dulu. Cina lah ni adalah ketua ataupun peneraju teknologi-teknologi tertentu. Seperti contohnya kereta elektrik. Jadi Amerika dia bukan bodoh juga. Dia tengok perubahan-perubahan yang ada di Cina. Antara dasar besar China yang menakutkan Amerika adalah Made in China 2025. Tahun ni dia punya target. Apa maksud Made in China 2025? Ini dasar macam kita buat wawasan 2020. Zaman itu Mahathir buat dulu kan? Okay? Wawasan 2020 nak jadikan Malaysia negara maju. Presiden Xi Jinping pun ada dasar dipanggil Made in China 2025. 2025. Aspirasi China ialah menjadikan China negara nombor satu dalam industri teknologi baru dan moden. Maknanya apa? China mampu mandiri hasilkan robot untuk perindustrian. China mampu hasilkan semikonduktor. Tak perlu guna chip Intel, tak perlu guna AMD, tak perlu guna Apple dan sebagainya. Ketiga, China mampu hasilkan kereta yang moden dan canggih. Dah dah berjaya dah pun. Dan China mampu bangkit sebagai kuasa ketenteraan besar yang mampu menyaingi Amerika Syarikat. Apa yang Jepun tak mampu buat 20 tahun dulu, China boleh buat pada hari ini. Jadinya, atas dasar kekuatan dan potensi yang China tunjukkan inilah semua presiden Amerika daripada zaman Bush sampai Trump pada hari ini mengamalkan dasar untuk mengekang kebangkitan China melalui ekonomi. Dan China sebagai kuasa ekonomi kedua terbesar dunia mempunyai perdagangan yang banyak dengan semua negara di dunia. Termasuklah Malaysia. Malaysia. Bila ada banyak jaringan perdagangan dengan negara-negara lain, Amerika pun cuba masuk campur untuk lemahkan hubungan antara negara-negara ini dengan China. Jadi, bila Trump dapat jadi presiden semula, antara benda yang dia buat ialah melancarkan perang perdagangan dan tarif ini dan dia dia letakkan cukai yang tinggi kepada negara-negara yang dilihat khususnya mempunyai hubungan yang baik dengan China. Pada masa yang sama Trump fikir logik ekonomi dia dengan meletakkan tarif dia boleh tarik balik pelaburan-pelaburan yang dah keluar selama hari ini balik ke ke Amerika. Untuk dia buatkan lebih banyak kilang-kilang nak menggajikan orang-orang Amerika yang semakin tak ada kerja. Amerika ni sebenarnya Bukan lagi sebuah negara yang banyak menghasilkan produk-produk seperti dahulu 30, 40 tahun dulu Amerika lebih kepada sebuah negara yang menjadi bank dunia Wall Street Itu tempat Amerika menjana kekayaan dia Berbanding dengan menghasilkan produk-produk seperti mana China buat Jadi, bila lihat kebangkitan China yang boleh memberi ancaman kepada kedudukan Amerika sebagai kuasa nombor satu dunia, Trump gunakan ekonomi dan perdagangan untuk mengekang kebangkitan China. Dan Malaysia antara sebuah negara yang banyak berdagang dengan China. Sebab itu Trump meletakkan syarat yang cukup banyak dalam perjanjian yang berat sebelah itu, sebenarnya yang tersirat di sebalik setiap klausa-klausa-klausa yang dia kata Malaysia hendaklah, Malaysia hendaklah, Malaysia hendaklah. Semua tu sebenarnya nak bagi kita tak rapat dengan China. Dan Iran dan yang lain-lain. Amerika nak pergi kita sebenarnya. Tak bagi kita ni membantu kepada kebangkitan teknologi dan ekonomi China. Sebab kita di Malaysia antara kekuatan kita di Pulau Pinang, di Kedah, di Kulim, malah di Romwako, di Kelantan, di ya, kita antara penyumbang supply chain. Supply chain ni mat, kita punya apa uh, proses ataupun rantaian ekonomi yang menyumbang kepada pembuatan hok ni. ni. Telefon kita ni ada semiconductor. Hok buat di Romako, di Pulau Pinang, di Kedah. Sebahagian komponen tu dibuat di Malaysia. Dan kita ekspor benda ni ke China, ke Amerika. Jadi Amerika tengok kalau dibiarkan China terus dapat akses kepada teknologi-teknologi Amerika yang ada di Malaysia khususnya, maka Amerika sendiri akan ketinggalan. So dari segi ekonomi. Keduanya dari segi tentera. Lagi banyak ada teknologi yang hebat-hebat, lagi maju lah China untuk dia buat pelbagai bentuk kapal terbaik dia, nuklear dia dan sebagainya. Dan ini memberi ancaman kepada Amerika Syarikat sebagai sebuah kuasa besar. Jadi bila Trump buat perjanjian itu, dia nak menyekat China daripada berdagang dengan mudah dengan Malaysia. Nah, oh, itu jaya bahasa mudah je lah. Jadinya, kita sebagai sebuah negara yang berdaulat, yang sebenarnya mengamalkan dasar yang dikatakan sebagai neutral, tidak berpihak. Sepatutnya cara kita berunding dengan Amerika, cara kita berunding dengan China mestilah lebih cermat dan bijak berbanding dengan apa yang kerajaan Madani buat pada hari ini. Macam mana tadi Datuk Sri Taqiuddin kata bekas AG, peguam negara zaman Pakatan Harapan dulu? Tommy Thomas. Dia ni orang kuat. Menyuka Nuh Tapi dia sendiri. Bila lihat perjanjian yang dibuat oleh Amerika, Malaysia yang Anwar berbangga menertangani dengan Trump hari itu. Dia pun tepuk dahi. Dia kata apa ini perjanjian yang ter antara terburuk Pernah dibuat oleh Malaysia. Sejak merdeka. Malah lebih teruk pada tu lagi. Macam, macam buat zaman perjanjian, perjanjian pangkor dulu kita seolah-olah menyerahkan kedaulatan kita kepada Amerika dalam soal ekonomi dan pentadbiran melibatkan dasar-dasar berdagang kita dengan orang lain. Jadi, ancaman ni sebenarnya ancaman yang besar yang serius. Dan baru-baru ni bila kita asak dalam parlimen, menteri perdagangan dia royak kata apa? Dia kata jangan mana-mana ahli parlimen, pembangkang menafikan, mengkritik, mengecam penjawat awam yang merundingkan perdagangan ini. Ha, itu Tengku Zafrul kata. Ambo ha, bangun lah masa itu. apa apanya? Ini 30 nenek ni Ini mengelirukan Dewan, sangkaan jahat. Bila masa pembangkang mengecam penjawat awam. Lepas tu speka pun. Tengok speka itu. Oh, dia emosional hari itu. Tak tahu buat apa lah Rupanya dia nak pertahankan Zafrul Tengok saya Zafrul Zafrul ni dia <coughs> Dia ni baik sikit Dalam parlimen dia tak wani nak gocoh dengan kami ni <gurlah> Saya ke dengan Bosimah ke dengan Tok Naki uh, Tapi hari tu dia cuba jadi ahli politik Dia nak nusuk belakang Penjawat awal Kita marahlah Jangan salahkan penjawat awal Penjawat awal ni saya menurut perintah Keputusan akhir adalah keputusan Menteri, kabinet, jemaah menteri Jangan kata bila benda tak comel, musalah pejabat awal. Bukankah lagu tu you must be responsible kena tanggungjawab. Jadinya sewaktu kita asak dia dia tak mengaku ini perjanjian yang berat sebelah. Ha. Baru minggu ni dia pergi keluar dalam podcast kali Jamaluddin, keluar sekejap mengaku sebenarnya kami nak unding semula dengan Amerika. <laughs> ini masalah kerajaan Madani. Kerajaan Madani ni dia suka buat keputusan Buat dulu kaji kemudian. Buat dulu kaji kemudian. Dah terhantuk baru terkadah. Hock ni baru-baru ni. Safe berapa nak buat sistem nak bagi 999 kan? Safe. Buat tak boleh, tak boleh pakai. Oh jenuh lah bomba, hospital, polis. Nak satu kering guna sistem yang baru lah guna aplikasi. Lepas tu suruh guna sistem lama balik. Sebab apa? Buat tak kena cara Sama juga dengan Airport kita Oh jual bagi pada GIP BlackRock Janji pada rakyat Malaysia Kita nak jadikan airport kita Bagus Lebih terancang Lebih molek Tengok apa berlaku di airport kita Air terjun Tak pernah berlaku Zaman mana-mana pun Blackout Aerotrain rosak ha, Ini kerajaan madani Ambo rasa kadang-kadang eh? Dia istidrash Tak ada keberkataan eh? Bohong saja eh? Lawak saja pokok -pok ni Jadinya menteri MITI pun mengaku baru-baru ni yang perlu dirunding semula sebab berat sebelah. Maknanya apa? Maknanya ada masalah ketika buat keputusan. Kenapa Perdana Menteri kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengizinkan sebab yang terakhir mestilah dia luluskan bukan Perdana Menteri bukan? Kenapa Datuk Seri Anwar Ibrahim membiarkan perjanjian ini berlaku sebegitu? Ha, kata Tuh Puan Naimah, Balu Tuan Daim Zanuddin, Perdana Menteri kita ni, tak rajin baca. Dia baca, tapi dia baca sekadar pemuka air sahaja. Dia belik-belik lagu tu ya. Perjanjian ni rumit, perlukan penilaian yang rapi. Jadi aku rasa, pertimbangan Datuk Syed Ibrahim ni, dia nak, dia nak sign dengan terang tu. Ah, dia nak rasa agah lah. Aku dapat duduk dalam kereta bisnya dia tu. Dapat pes butir. Oh, comel lah tu sebagai pengurusi ASEAN. Harga dia, kedaulatan negara kita. Ego Anwar, kedaulatan negara kita. Ah, ini kerajaan Madani. Jadinya, sebab itulah, sudah tiba masanya, Amos setuju dengan Pak Simah, kita kena buat himpunan turun Anwar 2.0. Lepas ni lah. Eh? Kita buat lebih besar daripada sebelum ni. Sebabnya perjanjian ini yang dibuat oleh Anwar dengan Trump mengorbankan hak bumi putera. Membelakangkan semua peniaga-peniaga tak kira Melayu, Cina, India yang ada di Malaysia. Melemahkan tabik urus dan pengurusan ekonomi kita. Dan mengekang kebebasan dan kedaulatan kita membuat keputusan nak berniaga dengan siapa. Jadi, hujah-hujah cukup banyak nanti saya yakin Tuan Isham Jalil akan mengupas lebih banyak detail dia tentang perjanjian ini cuma mau nak oiak sekali lagi selagi mana Amerika tidak akan berjaya mengekang China selagi itu Malaysia akan terdedah dengan bahaya dan ancaman perjanjian-perjanjian seperti ini kalau kita masih kekal dalam kerajaan yang seperti ini mampu habis kita anak-anak kita cucu-cucu kita Sebabnya ada seorang Perdana Menteri ha, tidak pandai membaca dan sanggup mengorbankan masa depan anak cucu kita semata-mata kerana nak bergambar dengan Presiden Amerika. Ha tu kita bahaya takut tu. Jadi insya-Allah hamba yakin ayat Malaysia orang, -orang kita baru faham dan kita kena wah-wah kepada semua orang, orang Melayu, orang Islam, tak kira lah orang Malaysia, bangsa apa sekalipun sebab ini melibatkan ke kepentingan bersama kita. Supaya kita perlu batalkan perjanjian ini dan akan datang dalam PRU ke-16 kita pastikan kerajaan yang ada pada hari ini dan kita bertakbir semula di perjanjian insyaallah takbir wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih majlis ucapkan kepada YB